Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bertemu kita sekali lagi dalam siri Kritik Bisa. Pada hari ini saya akan membicarakan tentang teori sastra Melayu yang berjudul Takmilah yang dicipta oleh Syafi'i Abu Bakar pada tahun 1992. Teori takmilah ini boleh disifatkan sebagai teori sastra Islam. Begitulah tanggapan dan analisis sebagian daripada pengamat teori sastra masa kini. Bersama teori ta'abudiyah, gagasan persudatan baru dan teori pengkaedahan Melayu, Islam menjadi sumber inspirasi dan asas bagi pembinaan teori takmilah ini juga. Namun teori takmilah ini lebih khusus dan lebih rinci dalam penerangannya tentang prinsip-prinsip Islam yang digunakannya dalam membina teori ini. Saya petik apa yang dikatakan oleh Syafi'i Abu Bakar mengenai asas teori takmilah ini. Menurut pandangan Islam, apa jua bidang khususnya keilmuan tidak terkeluar daripada falsafah tauhid Islam. Ilmu pada dasarnya ialah maklumat yang benar yang didapati secara sistematik menurut pengkaedahan ilmu. Segala bidang ilmu yang membuktikan kebenaran mengarah kepada keesaan Allah. Syafi'i Abu Bakar 1995. Beliau menambah, dari segi falsafahnya, setiap kewujudan ini dilihat dengan mata seni adalah indah. Ia mencerminkan sifat Allah yang juga sukakan keindahan. Gitu ujarnya pada tahun 1995 juga. Maka demi menghuraikan dan mencapai hasrat tersebut, teori ini mengajukan serangkai 7 prinsip yang bermuara pada kata kamal. Pertama, prinsip ketuhanan yang bersifat sempurna, iaitu kamal. Prinsip ini bertolak daripada konsep bahawa keindahan merupakan manifestasi kesempurnaan Allah. Maka dalam hal ini, segala sesuatu harus demi Allah yang sempurna. Kedua, prinsip kerasulan sebagai insan sempurna, iaitu kamil. Prinsip ini berdasarkan ketentuan bahawa karya sastra mestilah bertujuan untuk meningkatkan nilai insaniah seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Prinsip ketiga, prinsip keislaman yang bersifat paling sempurna, iaitu akmal. Prinsip ini berpijak pada konsep bahawa karya sastra berfungsi untuk membentuk individu serta umat yang menghayati dan mengamalkan Islam sebagai agama yang syumul. Maka karya sastra tidak boleh bertentangan dengan akidah dan syariat Islam. Keempat, prinsip ilmu dan sastra yang saling menyempurnakan, kamul. Dalam prinsip ini, karya sastra harus meningkatkan kualiti akal dan kerohanian. Kelima, prinsip karya sastra yang mengandungi ciri estetik yang menuju ke arah kesempurnaan, yaitu takmilah.
Dalam prinsip ini yang dilihat adalah keindahan lahiriah, iaitu teknik, bentuk, struktur, gaya dan sebagainya, dan maknawi, iaitu pesanan, tema, pandangan dan sebagainya. Keenam, prinsip pengarang yang harus menyempurnakan diri, istikmal. Perkara yang penting dalam prinsip ini adalah pengarang yang mencipta karya harus melengkapkan diri dengan ilmu keislaman dan ilmu sastra. Ketujuh, prinsip khalayak yang menuju ke arah insan sempurna, iaitu kamil. Prinsip ini berpedoman pada konsep bahawa karya sastra harus memberikan pendidikan dan pengajaran yang baik kepada masyarakat. Jadi prinsip-prinsip itu bukan hanya tertumpu pada karya, tapi juga melibatkan proses kreatif dan juga khalayak. Jadi ini adalah antara pendirian utama atau asas yang dibina daripada kata kunci kamil tadi, dan dihuraikan 7 pengertian daripadanya. Kemudian Syafi'i menerangkan dari sudut aspek formalistik ataupun bentuk ataupun estetik karya. Beliau menjelaskan konsep takmila dalam sastra prosa merangkumi bentuk, isi, tema, struktur, teknik, watak, perwatakan, sudut pandangan, nilai, message, latar, budaya, pengaruh, idea, ideologi, biografi, khalayak, bahasa, diksi, terminologi, nada, stylistika. Dan dalam bagi konsep takmila dalam sastra puisi, beliau menjelaskan ia merangkumi estetika, simile, metafora, alegori, kinayah, simbol, citra, personifikasi, hyperbola, rima, ritma, matra, perulangan, suku kata, aliterasi, asonansi, pembayang, maksud dan sebagainya. Jadi beliau telah menyenaraikan aspek-aspek budaya yang perlu kita rujuk dan juga aspek-aspek formalistik sastra yang menjadi ranah ataupun bidang-bidang yang harus kita nilai dalam menurut teori ini. Tapi persoalannya adalah, adakah Syafi'i Abu Bakar memberi keterangan tentang bagaimana menilainya atau sekadar menyenaraikan aspek-aspek ini? Akan kita lihat nanti. Dari segi aspek budaya pula, dalam sebuah karya Syafi'i menjelaskan dari segi takmila, tema yang baik sahajalah yang dapat memperbaiki dan mentakmilahkan jiwa individu dan masyarakat. Dalam tradisi sastra Islam, tema yang lebih rapat dengan nilai-nilai keislaman lebih sesuai dijadikan tema sastra, kerana ia lebih dekat dan sempurna dari segi takmila. Mengenai hubungan antara aspek formalistik sastra dan aspek budaya, Syafi'i menegaskan, dari segi teknik pula, apabila menggambarkan sesuatu peristiwa atau adegan atau sesuatu watak, jika menceritakan yang buruk, termasuklah pemaparan tentang nafsu, para sastrawan tidak harus mengeksploit dan memperincikan unsur-unsur keburukan itu sehingga mengakibatkan kesan negatif kepada pembaca. Cukuplah sekadar ia dapat difahami dan ditanggapi pembaca. Jadi Syafi'i Abu Bakar tidak menolak paparan keburukan dalam karya, tapi beliau menjelaskan perlu ada hadnya. Cukup untuk memberitahu tentang hal itu dan tidak memberi kerincian atau memberikan aspek-aspek keburukan itu
hingga mempengaruhi pembaca dalam keadaan yang negatif ataupun tidak bermoral. Dari sudut memaparkan keburukan dalam karya, Syafi'i menjelaskan apabila disebut sastra Islam, ia ialah sastra yang membawa nilai yang baik. Tidak bermakna apa yang diceritakan, khususnya watak-wataknya, semuanya baik-baik belaka. Hasil karya sastra ialah pencerminan masyarakat yang di dalamnya terungkap watak-watak yang baik dan yang jahat. Ini agak menarik jika dibandingkan dengan konsep keburukan yang diajukan oleh Persuratan Baru misalnya, yang sama sekali tidak bersetuju menjelaskan keburukan dalam karya sastra. Sebagai rumusan, saya dapati bahwa teori takmila ini mencakup pengertian kesempurnaan dalam pengkaryaan, nilai karya sastra serta jangkaan terhadap khalayak. Seperti kesemua teori, pendekatan dan pemikiran yang menganjurkan idealisme sedemikian, tentunya timbul persoalan. Apakah ciri-ciri kesempurnaan tersebut secara rinci dan konkret, selain mengatakan ia perlu Islami dalam tujuan, cakupan dan sifat? 7 prinsip yang dikemukakan dalam teori ini lebih menawarkan kerangka konsep dan bukan kerangka teori yang praktikal sebagai panduan dan kriteria penciptaan dan penilaian karya sastra. Maka seterusnya, bagaimana mengukur nilai karya yang tidak sampai mencapai kesempurnaan tersebut? Kerana semua karya bersifat subjektif dan relatif. Dengan kata lain, selain 2 pola ukuran, iaitu Islami atau tidak Islami, apakah terdapat rangkaian kriteria lain untuk menilai sesebuah karya sastra yang lumrahnya berada di antara kedua-dua pola tersebut? Takmila tidak menawarkan penjelasan dalam daerah yang luas dan rencam ini. Selain kriteria Islami dalam aspek budaya, teori ini menyenaraikan aspek formalistik sastra, namun ia tidak menjelaskan kriteria atau kerangka penilaian yang jelas dalam aspek mengukur keindahan atau kesan estetiknya. Apatah lagi bagi menilai hubungan antara aspek budaya dengan aspek formalistik sastra secara integral dan sebati. Beliau hanya sekadar menyenaraikan aspek-aspek yang perlu dilihat dalam aspek budaya dan aspek formalistik sastra, tapi tidak memberikan cara atau kriteria atau kaedah bagaimana menilainya. Dengan kata lain, teori ini mengajukan anjuran lumrah bahawa penciptaan dan penilaian karya sastra harus merangkum kedua-dua perutusan dan teknik, namun tidak menawarkan mekanisme atau huraian bagaimana kedua-dua aspek budaya dan aspek formalistik sastra harus diadun secara sebati untuk mencipta karya yang memenuhi 7 prinsip yang diajukan demi keindahan maknawi dan keindahan lahiriah yang disebutnya. Begitu juga tiada huraian maupun kriteria yang diajukan dalam aspek penilaian hubungan dinamik antara aspek budaya dan aspek formalistik sastra tersebut. Demikianlah secara ringkas penerangan tentang prinsip-prinsip dalam teori takmila serta pandangan saya terhadap kekurangannya. Sekarang saya ingin menempatkan takmila sejajar dengan ta'abudiyah oleh Manasikana dan gagasan Persuratan Baru oleh Muhammad Affandi Hasan.
Saya dapati walaupun terdapat beberapa aspek dalam takmilah yang belum dirincikan, agar pengamat dan pengamal teori ini mempunyai semacam petunjuk yang lebih jelas dan konkret bagaimana menilai karya. Saya dapati takmilah lebih terperinci berbanding dengan gagasan persuratan baru yang hanya menyatakan harus sebuah karya itu harus memaparkan ilmu yang benar. Apakah ilmu yang benar itu hanya disebut harus berasaskan tauhid, taklif, dan juga memaparkan ihsan dan sebagainya. Begitu juga dengan ta'abudiyah yang mengatakan sebuah karya itu harus membuat pembaca dan pengarangnya menyerlahkan aspek akidah dan akhlak yang sempurna. Tapi bagaimana untuk melaksanakannya, teori ta'abudiyah juga tidak menjelaskan. Namun bagi takmilah, prinsip-prinsip itu adalah jelas tentang 7 prinsip yang harus kita ikuti agar takmilah ini dapat diterapkan dalam penciptaan dan penilaian karya sastra. Cuma ia masih juga bersifat umum. Cuma prinsip-prinsip itu lebih jelas dan lebih mudah untuk dikembangkan. Mungkin itulah tujuan Syafi'i Abu Bakar untuk membiarkan mereka yang akur dan minat tentang teori ini mengembangkan tujuh prinsip dalam takmilah tersebut. Ada lagi satu teori sastra yang juga menggunakan Islam sebagai dasar ataupun sebagian daripada dasarnya, yaitu teori pengkaedahan Melayu. InsyaAllah di masa hadapan saya akan membentangkan teori pengkaedahan Melayu itu juga, tapi untuk takmilah ini cukuplah sekadar ini agar ia menjadi panduan dan rujukan bagi mereka yang berminat dalam perkembangan teori sastra Melayu masa kini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.